Assalamualaikum. Bertemu kita dalam makan aja yang kau ingat. Kalau dah sampai ke Terengganu, tak pernah dengar? Sebelah Terengganu lah. Jemput singgah ke Warung Zaki yang terletak di Gong Kapas, jalan ke Kuala Berang untuk perkena nasi minyak ayam kampung. Nasi minyak ayam kampung yang cukup enak sekali. Nasi minyak Pak Zaki ni memang menjadi tumpuan orang. Lebih-lebih lagi orang sekitar Kelantan dan juga orang Pahang. Selalu nasi minyak ni dinikmati, maklumlah kalau ada kenduri kahwin. Tak gitu. Tapi di Terengganu tak. Dah jadi sarapan pagi. Harga nasi minyak ayam gulai kampung dan nasi minyak ayam masak merah ialah RM4. Nasi minyak kambing, itik ataupun puyuh RM5. Nasi minyak ni lebih afdal. Kalau makan bersama teman sepejabat ataupun teman teman istimewa, jangan lupa mencuba. Order, jangan tak order. Istimewa seindah mentari terbit di hari.